没没看到没？你好，我这都是人，咱他妈的那老子帮着你这搞，一个咱他妈的那人呢，咱不他妈阿爹家干喽，没完没了呀，你这个人，一咱不他妈，我说这无稽搞了，咱你也这样呢，完了呀，阿木吉家伙人白喽。Unduk apa je nak kandu ini? Eh, mage unduk apa je? Mita mal dekat kali kau buat? Kalau saya kau jual. Hey, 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 nak tahu ke? Kau lecet je kau unduk apa je nak malangan? Beri dia dia nak buat apa? Aru hadan ni mage game inlan. Kegiatan malam kokkola terang dah kan? Hutan na me saudan jawab kita kau tak kira? Hutan na? Kami asipu berlatih bot, arah handi wade bikun tadi bandul ya. Uge joka tambala ena batu ravalin tota teh hadal deru satiap bond derakan. Ike, ini mana kata mana demali? Ayo tuh kami kasih bikun lah. Mengaya bikun. Napaan? Ame. Arin, mayan lah. Mayan, mekat tangan apa leh? Bela jema, saudan jema, untuk kiri pang, meka meh kasut peran deh kira, meh dammi kena kang eh, meh dammi kena kang, meka meh kasut peran deh kira, bala ini. Saya cuma heran ni. Okey bang, gue mana? Kalau tidak pun, kau jual lagi ni, eh? Ayah kasih pulih pulang ni pagi lama ni kehua. Ayah, ni jemaah ke kasih pulih pulang ni pagi kehua. Yang kau jual kehua? Ibaran senyumnya loko kolla, dammi ke. Megama godagan pulang ni. Malle, megama godagan malle, meka gilan awak ni mana? Mama danna abam megama godagan de, me dammi ka danna, me warai anda. Me dammi ka i? Apa ya i? Jema ata game ada ni? Malle, mata megama itu nak khada agan nol ba. Ani ke me umput orang ni perasaan de ba. Ani! Bisut buru ke ayam ni? Ayi Ani ni. Macam ni mang kau rugi lah deh.
Ini mang udah baik gila. Hah? Oh, baik tuh mang. Puluhan nambang yang ada katak tidak benda mang. Ika parak gapang. Ane bici mang. Puluhan nambang bermati kagak gal benda mang. Kuni kani. Kadegan. Warna naik mana? Hello, warna naik ni? Mek katakan ni, saudan je mah boleh? Wajah te, ingguan meruwe kau je? Mang, Eka marla botol milikala? Bade wal leliye darah kena? Sama nelaya tegalah. Arli gaya lu mama, buat mini waktu saya akan pulang nak, beri una ni, ya kau mama saudanya ma, Nama ni kau macam ni, entar macam mana meruhi? Oh, mantap aja kau, oh mantap aja. Kau ni sadar polis ni ni? Oh, oh ni. Kau tu polis ni. Hey, 109 kata kiri. Bukan ni salib ni? Manghi salib dem. Kamu ketemu ke ramai teman? Kamu ketemu ke ramai teman? Tu, arah minyak hangu eh kohe deh. Kiapa ya? Aneh aneh, sir, bang. Ini hati yang madurekam marah nanti kena, sir. Entah kiapa marah, bang.